syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis shalah wa itaiz zakah wal haji wa saumil ramadana. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, agama Islam itu dibina atas 5 rukun. Penyaksian bahawa tiada Tuhan selain daripada Allah SWT, yakni memberi penyaksian bahawa tiada sebarang Tuhan yang layak untuk disembah dan layak untuk kita mengabdikan diri kepadanya selain daripada Allah SWT. Dan sesungguhnya Nabi Muhammad SAW itu ialah pesuruh Allah. Mendirikan solat, menunaikan zakat, mengerjakan haji serta berpuasa pada bulan Ramadan. Hadis riwayat Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, agama Islam itu dibina atas 5 rukun. Penyaksian bahawa tiada Tuhan selain daripada Allah SWT, yakni memberi penyaksian bahawa tiada sebarang Tuhan yang layak untuk disembah dan layak untuk kita mengabdikan diri kepadanya selain daripada Allah SWT. Dan bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ialah pesuruh Allah SWT. Mendirikan solat, menunaikan zakat, mengerjakan haji serta berpuasa pada bulan Ramadan. Hazrat Jubair bin Nufair rahmatullahi alaihi meriwayatkan bahawa secara mursa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku tidaklah diperintahkan supaya mengumpulkan harta dan menjadi seorang peniaga, tetapi aku telah diperintahkan hendaklah kamu sentiasa bertasbih dan memuji Tuhanmu, Tuhan kamu. Dan hendaklah kamu menjadikan diri kamu dalam kalangan orang yang bersujud, iaitu mendirikan solat. Dan beribadatlah kepada Tuhan kamu sehingga maut datang menemui kamu. Rasulullah bin Miskatul Musabih. Saya ulang, Sayyidina Jubair bin Nufair rahmatullahi alaihi mengatakan bahawa secara mursal bahawa Rasulullah SAW bersabda, aku tidaklah diperintahkan untuk supaya mengumpulkan harta dan menjadi seorang peniaga. Tetapi aku telah diperintahkan, hendaklah kamu sentiasa bertasbih dan memuji Tuhan kamu, dan hendaklah kamu menjadikan diri kamu dalam kalangan orang yang bersujud, iaitu mendirikan solat, dan beribadatlah kepada Tuhan kamu sehingga maut datang menjumpai kamu. InsyaAllah kita dapat ambil tiba, dapat amal, dapat sampaikan insyaAllah. Subhanallah wa bihamdihi.